Kerajaannya kepada beberapa kerajaan. Jadi Seri Mazlan pun telah ada. Jadi saya juga menyerahkan kepada beliau sekiranya ada isu-isu yang beliau nak bawa pada tengah hari ini. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berhormat Salahuddin Ayub, naib Presiden PAS, rakan-rakan pimpinan, Saudara Pak Maidin, Haji Zulkifli Muhammad Omar dan juga Haji Taufik Abdul Ghani. Terima kasih kepada rakan-rakan media pada tengah hari ini. Saya ingin menyambung apa yang barangkali telah disebut oleh Saudara Hanifah Maidin dan juga Wani Salahuddin berkenaan dengan isu tanam semula. Mungkin telah disebut secara sepintas lalu oleh Saudara Pak Maidin. Untuk pengetahuan, tabung tanam semula telah dikutip pada setiap penderoka dengan kadar RM4 bagi satu ekar ataupun RM40 sepuluh ekar selama tempoh 20 tahun itu. Selama tempoh 20 tahun. Walaupun dalam tempoh 20 tahun, kutipan yang telah dibuat oleh Pelda lebih kurang 9,600. Tetapi peruntukan yang diberikan oleh Pelda sebagai satu janji yang termaktub antara penroka dengan Pelda ialah sebanyak 17,000 mengambil kira 10 ekar tanah yang dimiliki oleh penroka. Dan ada beberapa isu yang menimbulkan keraguan dan tidak puas hati penroka yang saya nak bacakan di sini. InsyaAllah saya akan melampirkan dalam bentuk kenyataan media pada tengah hari ini. Yang pertama, Felda enggan menyerahkan wang tanam semula kepada penroka yang melaksanakan kebun mereka secara persendirian meskipun telah mengikuti semua garis panduan yang ditetapkan. Pujah daripada Felda bahawa mereka tidak memberikan wang tanam semula kerana lebih kurang terdapat lebih kurang 11,000 penroka tanam semula sawit dikatakan tidak mematuhi garis panduan Felda. Sedangkan penroka ini telah ikut garis panduan. Antara garis panduan ialah pokok tua itu harus ditebang. Mana pokok tua itu kena tebang. Penroka dah patuhi. Dia tebang pokok tua. Dan penroka kena tanam pokok yang baru. Mereka dah buat pun. Sebahagian penroka ada yang dah pokok yang baru itu dah berusia 8 tahun. Pokok yang baru itu. Segala prosedur yang Felda hendak mereka telah patuhi. Tapi wang tanam semula itu tidak juga diberikan oleh Felda. Pertama. Yang keduanya, Felda mengemukakan option bahawa mereka daripada 17,000 mereka potong 850 satu ekar ataupun 8,500 bagi 10 ekar dengan alasan dia kata separuh lagi itu digunakan untuk membeli input pertanian. Ada Felda disediakan baja dan sebagainya. Malangnya, walaupun ada sebahagian penroka dia ikut, dia bersedia dengan option Felda, yang 850 Felda dah ambil. Separuh tu lagi yang sepatutnya diberi kepada penroka pun Felda tak bagi juga. Mana Felda gagal untuk melunaskan baki wang dalam semula itu. Saya sebut sebab saya ada bukti. Dan kita bersedia untuk mengumpulkan bukti penroka-penroka yang terbabit. Yang ketiga, Felda tidak membayar wang tanam semula sebagaimana pakej berjadual yang dipersetujui. Okey, mereka ajak penroka bincang. Bincang setuju nak bayar berapa kali? Nak bayar 4 kali ke 5 kali untuk 17,000. Sampai masa pakej berjadual yang Felda sendiri persetujui pun tidak dihormati. Pun Felda tak bayar dulu. Itu yang ketiga. Yang keempat, dalam keadaan wang tanam semula yang 17,000 itu tidak dikembalikan, maka Felda tak pulangkan.
Tiba-tiba Felda telah secara sewenang-wenangnya membuat potongan baru tanam semula bagi kali yang kedua. Yang kali pertama yang RM17,000 tak bayar. Lepas tu kali yang kedua dalam keadaan dia baru bagi borang. Borang untuk diisi. Borang diisi untuk potongan tanam semula bagi kali yang kedua. Kalau yang kali pertama dulu RM40, kali yang kedua lebih kurang antara RM114 hingga RM119. Mana dia meningkat, meningkat 3 kali ganda. Borang baru edar, tapi dia dah potong dulu. Dia dah potong dulu. Satu tindakan yang bagi saya sangat melampau. Apabila penoka buat bantahan, maka Felda bertindak untuk memulangkan balik duit itu, tetapi pulang hanya kepada penoka yang membantah saja. Sebagai penoka, dia terima option itu, maka Felda telah bertindak membuat potongan tanam semula sebanyak antara RM114 hingga RM119. Dia tak sama. Itu yang pelik tu. Ada penoka RM114, ada penoka RM116, ada penoka RM119, dia tak sama. Kemudian yang kelima, Felda telah menyembunyikan maklumat mengenai insentif tanam semula yang diberi oleh Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB berjumlah RM1,000 setiap hektar kebun sawit penoka. Dia tak bagi tahu kepada penoka. Rupa-rupanya ada insentif yang dikeluarkan oleh Lembaga Minyak Sawit di mana MPOB dia bagi setiap satu hektar lebih kurang RM1,000. Maknanya kalau kebun penoka itu ada 4 hektar, lebih kurang RM4,000 yang sepatutnya diperolehi oleh penoka. Tapi sebahagian besar penoka, dia tidak dapat insentif ini kerana Felda tidak pernah memaklumkan wujudnya insentif ini. Hanya di kalangan, saya nak sebut di sini, penoka-penoka yang dia pergi ke MPOB, MPOB maklumkan ada insentif itu, barulah mereka dapat. Tapi sebahagian besar, penoka tidak tahu langsung tentang wujudnya insentif ini. Saya boleh tunjukkan sendiri, ada penoka yang dapat insentif ini melalui MPOB. Kemudian yang keenam, Felda tidak menyalurkan bantuan tanam semula yang diterima daripada RISDA, iaitu RM7,000 sehektar daripada getah ke getah, manakala RM6,000 sehektar daripada getah ke sawit kepada penroka. Bantuan tanam semula ini adalah kutipan daripada wang ses yang dikenakan kerajaan ke atas setiap jualan getah berasaskan Seksyen 3 Ordinan Kumpulan Wang bagi Perusahaan Getah, iaitu penanaman semula 1952. Bagi penoka-penoka, rupa-rupanya mereka telah dikenakan potongan ses setiap jualan getah itu, setiap kilo getah itu, dan jumlahnya itu bagi setiap hektar lebih kurang RM7,000. Malangnya saya nak dedahkan pada hari ini, Felda tidak amanah. Wang bantuan tanam semula RISDA ini tidak disalurkan kepada penoka. Bila penoka pergi kepada RISDA, RISDA kata kami dah bayar. Bayar kepada siapa? Bayar kepada Felda. Bila kerujuk pada Felda, rupanya wang itu telah digunakan oleh Felda. Maksudnya Felda tidak amanah. Wang itu tidak disalurkan kepada penoka. Itu yang keenam. Yang ketujuh, Felda tidak menyediakan satu penyata lengkap kos pembangunan tanam semula hingga hutang penoka begitu tinggi dan tidak munasabah. Saya tunjukkan ini sebagai satu bukti. Ini Felda Pengeli Timur di Kota Tinggi Johor. Ini saya tunjukkan. Ini dia punya kos pembangunan tanam semula penoka. Saudara bayangkan, dalam tempoh lebih kurang 4 tahun, kos tanam semula di Felda Pengeli Timur sudah mencecah RM62,740 dalam tempoh 4 tahun. Sudah mencecah RM62,740 hanya untuk tempoh 4 tahun sahaja. Dalam keadaan penoka tidak dimaklumkan bahawa apakah sebenarnya potongan yang telah dibuat melalui tanam semula ini. Sebagai satu contoh, harga anak benih kelapa sawit setiap sepokok tu dia kira berapa. Yang kedua, proses dia tanam dan semua yang berkaitan dengan tanam semula. Dan yang menariknya, kos ini tidak mengambil kira kos-kos yang lain. Maksudnya kos tanam semula saja sudah membentuk hutang sebanyak RM62,000. Kemudian yang kelapan, Felda masih mengekalkan kadar faedah
atas kos tanam semula sebanyak 6.25% hingga hari ini. Sejak Felda dibuka, setiap bayaran kembali yang ditanggung oleh penoka dikenakan pinjaman atau dikenakan faedah atas pinjaman. Faedah atas pinjaman ini daripada dulu sampai hari ini tidak pernah berkurangan, iaitu 6.25%. Dulu saya masih ingat hujah Felda melalui timbalan Perdana Menteri Allahyarham Tun Gapal Baba, dia kata 6.25% mengambil kira pinjaman yang dibuat oleh Felda melalui Bank Dunia. Bank Dunia yang membiayai kos pembangunan tanah rancangan Felda. Jadi nak bayar balik hutang dengan Bank Dunia itu, maka kerajaan Pening Felda kenakan 6%.